Apa khabar? Assalamualaikum. Saya Melayu. Korang Melayu ke tak? Jom buka minda ajar. Assalamualaikum dan selamat datang ke saluran ajar pendidikan di luar buku teks. Melayu sememangnya terkenal dengan bahasa yang sangat-sangat indah, halus dan dalam. Tak ramai yang sedar, tapi sebenarnya kehebatan dan kelembutan pemikiran Melayu banyak dipantulkan dalam peribahasa Melayu. Dan sebab itulah ramai yang menganggap peribahasa sebagai satu cabang ilmu yang genius. Banyak kajian moden tentang peribahasa Melayu telah menemui mutiara kebijaksanaan pemikiran orang Melayu. Bagi satu peribahasa terdapat banyak lapisan yang akhirnya menghasilkan makna yang mendalam. Okey, dah lah tu. Jadi berikut adalah beberapa peribahasa yang setelah diteliti sebenarnya menampilkan kebijaksanaan dan geniusnya pemikiran orang Melayu. Peribahasa pertama, bagai dedalu api hinggap ke pohon kayu. Jadi peribahasa ni mungkin agak jarang kita dengar dan ia membawa maksud orang jahat ke mana saja dia pergi akan menyusahkan orang baik. Kenapa maksud dia macam tu? Sebenarnya ini adalah hasil daripada pemerhatian orang Melayu terhadap alam dan pengetahuan mereka tentang ilmu biologi yang kemudian diterjemahkan menjadi peribahasa yang cukup bermakna dalam kehidupan. Dedalu merupakan satu tumbuhan parasit. Tak, bukan filem Korea tu. Parasit bermakna ia mengambil makanan daripada tumbuhan lain serta ia bergantung hidup kepada tumbuhan tersebut. Sudahlah ia hidup menumpang, ia akan menyebabkan tumbuhan yang ditumpangnya pula yang kekurangan tenaga kerana berebut makanan. Pokok dedalu parasit ini sering menumpang pada pokok buah-buahan seperti pokok rambutan, pokok jering, pokok jambu, mempelam dan pulasan. Akarnya masuk ke dalam lapisan phloem dan xylem tumbuhan yang ditumpangnya, merampas makanan sehingga banyak pokok yang ditumpangnya mati. Jadi orang Melayu dulu telah pun faham tentang konsep organisme parasit yang hanya menumpang dan kerjanya porabih-borah saja. Tapi pengetahuan ni taklah dikatalogkan macam jurnal saintifik. Cuma ia diterjemahkan menjadi satu peribahasa yang secara langsung memberi pengajaran kepada kehidupan orang Melayu. Iaitu pengajarannya, bila ada orang jahat seperti parasit yang hinggap pada orang baik hidup menumpang, akhirnya akan rosaklah orang baik itu, sedangkan orang jahat si parasit itu pula membesar dan hidup senang lenang. Maka kenalah dijauhi perangai seperti dedalu ni. Peribahasa genius 2, sekerat ular, sekerat belut. Ada tak yang biasa dengar peribahasa ni? Ia bermaksud seseorang yang tidak tentu pihak mana yang harus diikuti atau juga munafik. Tak, bukan filem Melayu tu. Sebenarnya menurut pengkaji di Universiti Kebangsaan Malaysia, sebab apa orang Melayu pilih untuk dikolokasikan antara belut dengan ular bukanlah secara sewenang-wenangnya. Sebenarnya ada sebab yang mendalam maksudnya. Pertama sekali, kita rasa sebab apa orang Melayu letak belut dengan ular dalam satu peribahasa tu, mungkin sebab fizikal dia lah. Belut dengan ular ni tak banyak bezanya. Belut sawah ataupun nama saintifiknya Monopterus albus zuyu. Monopterus albus zuyu merupakan sejenis ikan dari keluarga Synbranchidia yang tidak mempunyai sirip atau sebarang anggota tambahan lain untuk bergerak. Ada pandangan umum yang melihat belut itu sebagai bangsa ular berikutan faktor fizikalnya yang persis menyerupai ular. Dan selain itu, yang lagi menarik sebenarnya adalah sebab apa orang Melayu pilih belut sebagai melambangkan munafik adalah kerana sifat fisiologinya yang lain macam. Keadaan fisiologi belut boleh berubah-ubah
Belut itu sendiri bersifat hermafrodit, iaitu haiwan yang memiliki dua kelamin dan mereka mampu untuk melakukan penggantian kelamin. Belut pada awal fasa kehidupannya adalah betina, tapi bila dia dah besar, dia boleh berubah menjadi jantan. Dan apa yang menariknya, belut jantan ni dia boleh berubah jadi belut betina bila dia berada pada satu tempat, satu populasi yang belut betina tak ramai. Dia boleh ubah jantina dia bila diperlukan. So dia nak masuk toilet mana ni? Dan yang lagi-lagi menarik pasal belut ni adalah bila dia nak tukar kelamin dia tu daripada jantan jadi betina, daripada betina jadi jantan, dia akan jadi agresif. Dan dia akan berubah menjadi cannibal. Maksudnya dia akan makan kawan sesama dia yang juga merupakan belut. Wow, bayangkan kalau kita baca semua ni dalam borang bertaaruf Baitul Muslim dengan belut. Jadi orang Melayu, diorang tahu tentang sifat fisiologi belut ni, lalu mereka gabungkan dalam satu peribahasa bersama dengan ular. Yang kita tahu ular ni sememangnya membawa satu konotasi yang negatif. Maka terlahirlah satu peribahasa yang paling tepat untuk menggambarkan sifat munafik. Memang design peribahasa tu cukup genius. Peribahasa genius 3. Menanam tebu di bibir. Ini pun satu peribahasa yang cukup aneh bila kita fikir mendalam sikit. Menanam tebu di bibir bermaksud memberi janji-janji manis. Orang yang bercakap dengan baik tetapi hatinya berniat jahat. Soalannya, kenapa orang Melayu dia guna tebu untuk menggambarkan sifat negatif? Bukan tebu ni baik ke? Dia dah lah cantik, dia dah lah manis. Bayangkan waktu bulan puasa, panas minum air tebu je. Tapi bila kita teliti struktur tebu, kita akan dapat jawapan kenapa orang Melayu memilih tebu sebagai lambang janji manis. Apabila dilihat pada struktur tebu itu sendiri, tebu mempunyai daun yang tajam, kasar dan miang. Kulitnya keras dan liat. Ia mempunyai ruas-ruas keras, namun begitu ia menghasilkan air yang manis dan sedap rasanya. Jadi tebu ni dalamnya adalah air yang enak dan manis, tapi strukturnya adalah tajam dan boleh menyakiti orang lain. Jadi macam tu jugalah dengan janji-janji kosong yang ditaburkan. Bunyinya memang enak dan manis, tapi janji itu sendiri tajam, keras, miang dan liat. Kemanisan janji itu rupa-rupanya memiliki durinya yang tersendiri. Jadi itulah beberapa contoh peribahasa Melayu yang menggambarkan Melayu ni sebenarnya genius. Dan kalau korang berminat dengan tajuk ni, sebelum ni pernah dihasilkan beberapa video tentang tajuk yang lebih kurang sama. Pengajarannya daripada contoh yang dikemukakan, kita dapat tengok kedalaman dan kehalusan budi pekerti orang Melayu yang diterjemahkan dalam bentuk peribahasa. Apabila dikaji semakin banyak mutiara pemikiran orang-orang terdahulu yang kita dapat korek. Jadi janganlah duk asyik pandang rendah je bangsa kita, kata malas lah, tak inovasi lah. Sebenarnya memang bangsa kita ni unik dan sebenarnya memang bangsa kita ni memiliki akal budi dan pemikiran yang halus dan tinggi. Tapi kita je generasi baru yang melupakannya. Jadi terima kasih banyak kerana menonton. Ada lagi tak peribahasa yang korang dengar macam indahnya, begitu mendalamnya? Kongsikan dalam bahagian komen. Kita jumpa lagi dalam video ajar yang akan datang. Assalamualaikum.